Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ini ialah Dr. Nur Hayati Rosli dan Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 81 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 10,095 kes, iaitu bersamaan dengan 85.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 2 Oktober 2020 jam 12.30 hari, terdapat 287 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 11,771 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 telah meningkat kepada 1,540 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Kesemua 287 kes adalah kes penularan di dalam negara. Daripada 287 kes tersebut, sebanyak 20 kes merupakan pengunjung yang pulang daripada Sabah. Ini menjadikan jumlah kes dilaporkan mempunyai sejarah perjalanan ke negeri Sabah sejak 20 September 2020 adalah sebanyak 139 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 113 kes telah dilaporkan pada hari ini. 52 kes saringan bergejala, 35 kes daripada kluster Benteng Lahad Datu, 5 kes daripada kluster Bangau-Bangau, 2 kes saringan rujukan ke hospital, 2 kes saringan kemasukan ke hospital, 1 kes daripada kluster laut, 1 kes daripada kluster pulau, 1 kes severe acute respiratory illness iaitu Seri, 1 kes saringan petugas kesihatan, 1 kes warga emas di klinik kesihatan Tuaran, 1 kes saringan sebelum pulang ke Semenanjung dan 1 kes saringan komuniti di Lahad Datu. Di negeri Kedah pula, 129 kes telah dilaporkan pada hari ini. 128 daripada kluster tembok dalam penjara dan 1 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 iaitu kes 11,471. Di negeri Selangor, 31 kes telah dikesan. 13 kes saringan pulang daripada kawasan berisiko tinggi di Sabah dan 8 kes daripada kluster baru iaitu kluster Seri Anggerik. 3 kes daripada kluster Jalan Meru, 2 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 iaitu kes 11,143 dan kes 10,695. 1 kes daripada kluster baru iaitu kluster Seri Setia, 1 kes severe acute respiratory illness iaitu Seri, 1 kes saringan tahanan, 1 kes saringan sebelum keluar negara dan 1 kes saringan sebelum pulang ke negara asal. Di negeri Perak, 3 kes telah dilaporkan, 2 kes saringan pulang pada kawasan berisiko tinggi di Sabah dan 1 kes daripada kluster tembok. Di negeri Terengganu, ada 3 kes telah dikesan, 2 saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 iaitu kes ke-11,477 dan 1 kes saringan pulang dari Sabah. Di negeri Sembilan, 2 kes saringan pulang dari Sabah telah dikesan. Di negeri Kelantan, 2 kes telah dilaporkan, 1 kes saringan pulang daripada Sabah dan 1 kes daripada kluster Jalan Meru. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 1 kes saringan sebelum pulang ke negara asal telah dikesan. Di negeri Johor, 1 kes daripada kluster Jalan Meru. Di negeri Pahang, 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 iaitu kes 11,200. Di wilayah Persekutuan Labuan, 1 kes saringan pulang daripada Sabah. Dan sehingga kini terdapat 22 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 4 kes memerlukan bantuan pernafasan.
Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 136 kes bersama dengan 1.16% daripada jumlah keseluruhan kes. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 2 kluster baru yang telah dikenal pasti di Selangor pada hari ini. Kluster yang pertama ialah kluster Seri Selangor. Kluster baru ini telah dikenal pasti di Seri Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes indeks kluster ini iaitu kes ke 10,927 adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 36 tahun yang mempunyai sejarah perjalanan ke sempurna Sabah dari 16 hingga 20 September 2020. Beliau bergejala sejak 21 September 2020 dan saringan COVID-19 dikesan positif pada 27 September 2020. Kes kemudian dia telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 3 kes positif COVID-19 bagi kluster Seri Setia telah dikenal pasti. Semua kes positif ini melibatkan warga negara Malaysia. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh untuk rawatan dan pengasingan. Sehingga 2 Oktober 2020, 12 tengah hari, sejumlah 23 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 4 kes dikesan positif COVID-19. 14 individu dikesan negatif dan 5 individu masih menunggu keputusan. Punca jangkitan masih dalam siasatan. Untuk kluster kedua iaitu kluster Seri Selangor, kluster baru ini telah dikenal pasti di Ulu Selangor. Kes indeks kluster ini ialah kes ke 10,776 adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 37 tahun yang mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah dari 9 hingga 18 September 2020. Beliau mula bergejala sejak 25 September 2020 dan telah disaring. Setelah dikesan positif pada 26 September 2020, beliau telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 14 lagi kes positif COVID-19 bagi kluster Seri telah dikenal pasti. Semua kes positif ini melibatkan warga negara Malaysia. Mereka juga telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh untuk rawatan susulan. Sehingga 2 Oktober 2020, 12 tengah hari, sejumlah 67 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 14 dikesan positif COVID-19, 15 individu dikesan negatif dan 38 individu masih menunggu keputusan. Punca jangkitan masih dalam siasatan. Seperti diumumkan hari ini, negara mencatatkan sejumlah 287 kes baru positif COVID-19, iaitu jumlah kes harian yang tertinggi pernah dicatatkan sejak permulaan pandemik ini. Trend peningkatan ini yang KKM amat kuatiri dan dipertingkatkan dan peringatkan hampir setiap hari kepada semua pihak. Kerana ia sememangnya selari dengan trend peningkatan jumlah kes dan kematian COVID-19 yang dilihat di seluruh dunia. Kes COVID-19 di dalam dunia pada masa kini telah mencecah sekitar 34.2 juta kes dan jumlah kes harian menunjukkan kenaikan iaitu sekitar 309,000 kes berbanding dengan sebelumnya iaitu 302,000. Daripada 287 kes baru yang dicatatkan di Malaysia pada hari ini, 128 adalah daripada kluster tembok yang melibatkan sebuah penjara di Kedah. Daripada baki 159 kes pula, 113 telah dikesan di negeri Sabah, terutamanya daripada kluster-kluster sedia ada dan 4 daerah yang kini sedang menjalani Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan bersasar. Diharapkan tindakan menjalankan PKPP pelaksanaan kawalan rentas daerah di seluruh negeri Sabah yang akan berkuat kuasa mulai 12:01 malam ini iaitu 3 Oktober 2020 sehingga 16 Oktober 2020 dan segala aktiviti kawalan di lapangan
akan membantu mengawal dan mengurangkan jumlah kes di negeri Sabah. Terdapat juga 20 kes baru yang dicatatkan hari ini di mana mereka merupakan pengunjung dengan sejarah perjalanan ke negeri Sabah. Ini susulan aktiviti saringan kepada semua pengunjung yang baru tiba dari Sabah di semua pintu masuk domestik dan antarabangsa bermula 27 September 2020 sehingga 10 Oktober 2020. Mereka yang didapati negatif setelah menjalani ujian COVID-19 dinasihatkan untuk meneruskan tempoh kuarantin sehingga lengkap 14 hari. Meskipun sememangnya telah bersiap siaga, ke semua jabatan-jabatan kesihatan negeri dan pejabat kesihatan daerah seluruh negara telah diberi peringatan untuk menghadapi sebarang kebarangkalian kenaikan kes mendadak di lokaliti mereka dan melipat gandakan usaha untuk mengesan, menguji, mengasingkan dan kemudian merawat sebarang kes COVID-19. Seperti yang dilaksanakan sebelum ini, Kementerian Kesihatan sentiasa bekerjasama dengan pelbagai agensi untuk melaksanakan tanggungjawab ini. Namun begitu, Kementerian Kesihatan dan agensi-agensi pihak berwajib tidak mampu melawan COVID-19 bersendirian. Malahan, tanggungjawab lebih besar adalah terletak pada bahu setiap individu dalam masyarakat, tidak kira pangkat, latar belakang ataupun status. Elakkan daripada salah menyalahi antara satu sama lain. Tanggungjawab sosial ini perlu dipikul bersama agar kita dapat memutuskan rantaian penularan COVID-19 di dalam negara kita. Kita telah mengharungi bersama sebelum ini dengan menjaga kita, keluarga kita, komuniti kita dan juga negara kita. Kementerian ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan. Elakkan 3S ataupun 3C, iaitu elak kawasan yang sesak, crowded places, elakkan kawasan yang sempit, confined spaces, dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat, close conversation. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, memakai alat pelitup muka di tempat awam yang telah diwajibkan oleh Majlis Keselamatan Negara mulai 1 Ogos 2020 atau jika bergejala. Dan amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan seperti elak bersalaman atau bersentuhan termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh sebagai menggantikan cara kebiasaan bersalaman. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu syarat-syarat yang seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki menjalani pemeriksaan kesihatan. Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter mesti diamalkan pada setiap masa. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya dimaklumkan, warga negara dan pemasautin tetap yang pulang dari luar negara dan dari 3 April sehingga 2 Oktober 2020 dan dikesan positif COVID-19 adalah sejumlah 1,086 kes. Pada hari ini, tiada kes import dilaporkan. Seterusnya, untuk pemantauan kluster depo tahanan imigresen, kelima-lima depo tahanan imigresen telah pun tamat pemantauan dan pemerhatian untuk tempoh 28 hari sehingga 2 Oktober 2020. Dan dimaklumkan setakat ini, kita mempunyai 130 kluster yang telah dilaporkan dan 101 kluster telah pun tamat tempoh pemantauan dan pengawasan untuk tempoh 28 hari. Iaitu termasuk kluster hari ini, depo tahanan imigresen Semenyih 2 yang melibatkan 3 kes
iaitu 2 warga negara Malaysia dan seorang bukan warga negara. Dan kluster yang aktif setakat ini ialah 29 kluster yang aktif dan 8 kluster aktif melibatkan mereka yang ada 29 kluster yang aktif dan 8 kluster aktif melibatkan mereka yang pulang daripada negeri Sabah. Laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 2 Oktober 2020, kluster tembok di Kota Star, Kedah ada pertambahan 128 kes baru. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes dah 216 dan jumlah yang telah disaring setakat ini ialah 1,095 individu. Kluster yang kedua ialah kluster benteng Lahad Datu di Sabah, melibatkan kes baru hari ini adalah 35 dan jumlah kes ialah 924. Setakat ini 12,500 individu telah pun disaring. Kluster bangau-bangau di Sempurna Sabah hari ini ada pertambahan 15 kes menjadikan jumlah keseluruhan 312 kes dan setakat ini hanya 616 kes individu telah disaring. Untuk kluster Seri Anggerik di Ulu Selangor ini yang kluster yang baru dan telah dilaporkan 8 kes telah dikesan pada hari ini menjadikan jumlah keseluruhan 14 kes dan jumlah yang telah disaring ialah 67 kes. Seterusnya dimaklumkan kluster Jalan Meru Selangor 5 kes telah dikenal pasti hari ini dan jumlah keseluruhan adalah 9 kes menjadikan jumlah yang telah disaring adalah 35 kes. Dan untuk kluster laut di Sabah ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 99 kes dan jumlah yang telah disaring setakat ini adalah 544 individu. Untuk kluster pulau pula ada pertambahan 1 kes hari ini dan jumlah kes ada 50 dan setakat ini kita telah berjaya menjalankan saringan untuk 1,018 individu. Untuk kluster Seri Setia di Selangor ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 4 kes dan jumlah yang telah disaring adalah 23 kes. Seterusnya dimaklumkan kluster sungai di Kedah tiada pertambahan kes pada hari ini, jumlah kes kekal 100 dan jumlah yang telah disaring adalah 25,406 individu. Untuk kluster Tawar di Kedah tiada pertambahan kes, jumlah kes setakat ini adalah 92 dan 18,272 individu telah disaring. Untuk kluster Selamat di Sempurna Sabah tiada pertambahan kes dan jumlah kes adalah 25 dan jumlah yang disaring adalah 327. Untuk kluster Bakau Sempurna Sabah tiada pertambahan kes, jumlah kes adalah 18 dan jumlah yang disaring 182. Untuk kluster Telaga di Kedah tiada pertambahan kes, jumlah kes ialah 16 dan jumlah individu yang disaring untuk kluster Telaga ialah 5,043 individu. Untuk kluster Bakawali di Johor tiada pertambahan kes hari ini, jumlah kes adalah 15, jumlah yang telah disaring adalah 183. Untuk kluster Bunga di Port Dickson Negeri Sembilan tiada pertambahan kes, jumlah kes 11 dan jumlah yang telah disaring adalah 59 melibatkan kru kapal. Untuk kluster Kampung Sakong Sempurna Sabah tiada pertambahan kes, jumlah kes kekal 10, jumlah yang telah disaring adalah 66. Seterusnya untuk kluster Buang Sayang iaitu di Sabah tiada pertambahan kes, jumlah kes ialah 9, jumlah yang disaring adalah 385. Kluster Jalan Ampas di Kelang Selangor tiada pertambahan kes, jumlah kes kekal 9 dan jumlah yang disaring ialah 295.
Untuk kluster Bah Ketil di Langkawi, Baling dan di Kedah, kluster tiada pertambahan kes hari ini. Jumlah kes adalah 9 dan jumlah yang telah disaring adalah 275. Untuk kluster Benteng Pelabuhan Kelang, di Kelang Selangor tiada pertambahan kes. Jumlah kekal 9 kes dan jumlah yang disaring 149. Seterusnya untuk kluster Quarters di Sabah, tiada pertambahan kes, jumlah kekal 7 kes, jumlah yang disaring 745. Untuk kluster Selasih, tiada pertambahan kes, jumlah kes adalah 7, jumlah yang telah disaring 87. Untuk kluster Juhua di Tawau, Sabah, tiada pertambahan kes, jumlah kes kekal 5 dan jumlah yang telah disaring setakat ini adalah 126. Dan untuk kluster yang aktif yang terakhir ialah kluster Setapak Kuala Lumpur, iaitu tiada pertambahan kes hari ini, jumlah kes kekal 3 dan jumlah yang telah disaring ialah 152. Dimaklumkan, kapasiti harian 59 makmal COVID-19 negara yang menjalankan ujian RT-PCR setakat 1 Oktober 2020 adalah sejumlah 39,854 ujian seharian. Jumlah kes yang telah dipesan ialah 287 kes, iaitu kes yang tertinggi yang pernah dilaporkan dan tidak melibatkan sebarang kes import pada hari ini. Dan saya buka kepada sebarang soalan dan pertanyaan dipersilakan. Saya Datuk Seri. Saya hanya ada nama salah saya. Bila peningkatan kes COVID yang harian saya berada ini, adakah PKM akan menasihatkan kerajaan dan sektor swasta untuk melakukan acara yang bergabung dengan orang ramai dan termasuklah sabun taman langsung untuk bulan ini? Dan bagaimana pula dengan sektor sosial? Terima kasih. Terima kasih. Jadi kalau kita lihat memang ada peningkatan kes, tetapi peningkatan kes hari ini kita lihat adalah tertinggi di negeri Sabah, iaitu daripada kluster Tempoh. Jadi ada satu ketika dulu kita juga mendapat peningkatan kes 277, tetapi telah iaitu daripada depo tahanan Immigration Bukit Jalil, iaitu kebanyakan kes yang telah dipesan iaitu 124 terkawal dalam penjara. Jadi apa yang kita pasti lakukan ialah untuk mengasingkan mereka yang positif daripada menjangkiti penghuni negara. Jadi itulah yang tindakan yang kita ambil. Tetapi sekarang ni isu dia ialah perhimpunan. Daripada awal lagi, daripada nasihat Kementerian Kesihatan, cuba elakkan perhimpunan. Jadi kalau boleh tangguhkan perhimpunan ataupun persidangan, kita Kementerian Kesihatan menasihatkan dan digalakkan menangguhkan. Tetapi kalau urusan itu penting ataupun persidangan itu penting, jadi patuhlah kepada SOP persidangan yang telah ditetapkan oleh MKN dan juga kerajaan. Jadi kalau kita lihat setakat ni, kita masih dalam PKPP, iaitu RMCO ataupun Recovery Movement Control Order. Jadi kita membenarkan semua sektor, iaitu sektor ekonomi, sektor sosial, sektor sukan dan sektor pelajaran. Setakat ini jadi dalam kawalan iaitu PKPP. Tetapi kita belum memutuskan dan kita sedang memerhatikan perkembangan terkini. Kalau perkembangan terkini menunjukkan kes berebat dengan cepat, mungkin kita akan melihat pada tindakan susulan. Setakat ini masih dalam RMCO ataupun PKPP. Tan Sri, hasil daripada utusan. Sudah memasuki hari kelima, masih ada yang tidak dapat keputusan selepas balik ke Sabah. Majoriti balik ke Sabah pada 27 hari bulan 9. Ada juga aduan mereka call pusat kesihatan daerah PKD tidak berjawab sampai ramai nak angin dan walk in ke PKD sendiri, dan bila sampai ke PKD sistem pula down dan mereka diminta tunggu sampai hari Isnin kerana KKM berjanji dalam tempoh 3-4 hari boleh dapat result. Dan KKM juga maklumkan proses sampel ni kita boleh buat dalam 35,000 sampel sehari.
Kerana yang Pemulihan Sabah dimaklumkan tak sampai dalam 10,000 orang dalam masa sehari, kerana ada politik yang dalam 24 jam dia dapat result. So ada isu double standard ke Tan Sri? Kalau kita lihat kepada ujian RT-PCR yang dilaksanakan, jadi dalam kita mula laksanakan pada 27 September 2020, dan mereka yang kembali dari negeri Sabah, kita telah mengambil tindakan, iaitu satu keputusan untuk meningkatkan surveillance kita. Surveillance kita setakat ni ialah kes-kes ID di klinik, kes-kes Seri di hospital, kes-kes sebelum pembedahan. Dan kita tambah surveillance kita untuk melaksanakan ujian di pintu masuk antarabangsa dan domestik. Dan sekarang ni kita lihat kita telah berjaya melaksanakan ujian, dan setiap antara mereka yang kembali akan diuji dan diberi gelang tangan wristband, dan juga akan diberi isu HSO, iaitu Home Surveillance Order, iaitu dan mereka telah dinasihatkan untuk tunggu keputusan. Kalau mereka tak dapat panggilan daripada pejabat kesihatan daerah ataupun daripada klinik, jadi mereka kena duduk di rumah sehingga tempoh 14 hari. Kalau mereka dapat keputusan awal, jadi mungkin kita akan melaksanakan pemeriksaan kesihatan. Kalau ada gejala, mereka tetap akan sambung untuk tempoh 14 hari. Jadi kita sedang memantau. Memang pertambahan kes kita dapati meningkat. Jadi mungkin keputusan yang kita jangkakan mungkin bukan 3 hari, mungkin bukan 4 hari, mungkin lebih lama daripada itu. Walau bagaimanapun mereka kekal duduk di rumah, iaitu dengan kuarantin di rumah secara wajib sehingga 14 hari. Itu yang kita telah laksanakan. Dan kalau ujiannya adalah positif, Kementerian Kesihatan akan hantar ambulans untuk mengambil mereka untuk masuk ke hospital. Itu yang pertama, kalau positif. Kalau negatif dan kalau kita kesan mereka adalah terdedah kepada kluster-kluster ataupun mereka yang kembali positif, mereka juga akan diwajibkan kuarantin untuk tempoh 14 hari. Kalau negatif tetapi ada gejala, masa kita periksa mereka ada gejala semasa kembali daripada Sabah ataupun semasa datang ke klinik ada gejala, kita juga kekalkan kuarantin untuk 14 hari. Tapi kalau tak ada gejala dan juga telah pun negatif, jadi tunggu panggilan pada Kementerian Kesihatan. Jangan panggil Kementerian Kesihatan, tetapi Kementerian Kesihatan akan menghubungi penumpang tersebut. Seri, saya Laili dari Malaysia Azad. Terdapat cadangan, saya ada 2 soalan. Terdapat cadangan supaya semua individu yang balik dari Sabah sebelum 27 hari September diwajibkan melakukan salinan COVID-19 sebab ada kes sebelum yang sebelum 27 bulan dan juga tempoh inkubasi yang 14 hari. Jadi apa cadangan KKM? Dan soalan saya yang kedua adalah berikutan peningkatan kes, adakah selamat pelajar-pelajar sekolah untuk meneruskan sesi persekolahan, dan cadangan KKM kepada kementerian dan juga kepada ibu bapa? Terima kasih. Jadi terima kasih 2 soalan tersebut. Jadi Kementerian Kesihatan menasihatkan kepada mereka yang pulang dari negeri Sabah, terutama dari daerah Tawau, Sempurna, Lahad Datu dan Guna dari 20 September hingga 26 September untuk tampil ke depan untuk jalankan ujian. Jadi ujian yang dilaksanakan oleh Kementerian Kesihatan bermula 27 September. Sekiranya mereka pulang 26 ataupun 20 hari bulan September hingga 26, mereka digalakkan untuk datang ke klinik untuk jalankan saringan untuk ujian. Sebelum tu kita tak wajibkan. Jadi sekarang ni yang kita lihat sekarang ni, negeri Sabah zon merah hanya 4 daerah, dan zon lain contohnya di tempat lain ada yang zon hijau, ada yang zon kuning. Jadi jangan kita anggapkan keseluruhan Sabah tu kes yang aktif. Tapi untuk saringan kita, sebab kita melihat pada penaklukan yang balik ke Sabah, jadi
adalah mudah untuk kita menjalankan saringan di pintu masuk antarabangsa dan domestik. Dan kita mulakan saringan ni wajib pada 27 September hingga 10 Oktober. Tapi kita galakkan mereka yang telah pergi ke negeri Sabah, terutamanya di 4 daerah yang telah dikenal pasti sebagai zon merah, untuk tampil ke depan untuk menjalankan saringan, iaitu 20 hari bulan September sehingga 26 hari bulan September. Dan juga mereka yang ada gejala, kalau mereka ada gejala, sila tampil ke depan untuk kita laksanakan ujian saringan. Untuk sekolah bila sekarang setakat ni kita tengah memantau jangkitan sama ada di sekolah, tetapi laporan yang kita dapati iaitu contohnya di Kedah, di kluster Tawau ada mereka yang terlibat, iaitu cikgu dan mereka ke sekolah ada menjangkiti anak murid dan sebagainya. Jadi kita akan tutup sekolah untuk menjalankan kuman dan cemar untuk tempoh 2 minggu dan seterusnya. Tapi ada sekolah lain sekarang ni, setakat ni kita tak ada kes yang dikesan. Tetapi apa yang telah berlaku ialah mereka yang kembali ke sekolah, kembali daripada negeri Sabah yang telah dikesan positif, sama ada dalam kluster ataupun tidak, mereka ke sekolah boleh mengajar, cikgu mengajar di sekolah. Jadi kebimbangan kita ialah cikgu yang telah hadir ke sekolah dan mereka dikesan positif, ada kemungkinan barangkali menjangkiti anak-anak murid. Jadi saringan telah sedang dijalankan. Apabila kita menjalankan saringan, kita juga menjalankan aktiviti nyak cemar dan nyak kuman di kawasan sekolah, dan juga sekolah ditutup untuk tempoh 2 minggu. Assalamualaikum Tan Sri. Melihat kepada trend peningkatan kes yang mendadak kebelakangan ini, adakah Malaysia berada dalam gelombang ketiga pandemik COVID, dan apakah unjuran KKM pada kali ini? Terima kasih. Terima kasih. Kalau kita lihat istilah gelombang yang kita guna, biasanya kita menggunakan istilah gelombang kalau virus itu berjangkit secara bermusim. Tapi sekarang ni kita menggunakan istilah gelombang untuk melihat kepada virus COVID-19, dia tak ikut musim. Jadi musim sejuk, musim panas dia tetap ada. Dan sekarang ni kita lihat pada peringkat permulaan untuk gelombang ketiga. Jadi kes-kes telah dikesan bukan hanya negara kita tetapi juga di negara-negara lain juga menghadapi peningkatan kes-kes. Jadi apa yang kita perlu laksanakan ialah untuk membendung penularan jangkitan COVID-19 ni. Untuk membendung virus tersebut, tindakan kita adalah amat penting. Iaitu kalau kita mengamalkan SOP, kita dapat memutuskan penularan jangkitan COVID-19. Jadi SOP telah kita siapkan untuk semua sektor dan kita harap rakyat Malaysia patuhi kepada SOP tersebut. Dan kita lihat juga sekarang ni, apa yang penting ialah kita masih berada dalam Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan, itu sehingga 31 Disember. Kita belum kembali pada keadaan biasa lagi. Jadi sekarang ni kita pastikan untuk bersama, bertanggungjawab bersama untuk patuhi SOP yang telah diketengahkan. Bagaimana dengan unjuran? Jadi pada unjuran kita sekarang ni bergantung pada tindakan kita. Unjuran kita bergantung pada tindakan Kementerian Kesihatan dengan pelbagai agensi dan juga rakyat Malaysia. Kalau kita sama-sama dapat melaksanakan tindakan masing-masing, iaitu patuhi SOP, dan Kementerian Kesihatan akan laksanakan, iaitu yang pertama tindakan kesihatan awam untuk membendung penularan. Pihak PDRM akan melaksanakan sekatan jalan raya dan sebagainya, dan juga Angkatan Tentera akan mempertingkatkan kawalan sepadan, jalan-jalan tikus dan sebagainya. Dan juga Jabatan Immigration pastikan kita akan bertingkatkan juga kawalan pemasukan ke dalam negara. Jadi semua tindakan ni, dan juga Kementerian juga akan mengambil tindakan untuk melindungi tempat-tempat seperti pusat jagaan warga emas, dan juga lihat kepada depo tahanan immigration, depo tahanan penjara dan juga tempat tahanan-tahanan yang lain. Jadi untuk pastikan yang kes-kes yang dikesan
baru diasingkan daripada kes-kes yang lama. Contohnya OKT yang lama dengan OKT yang baru tidak bercampur sekurang-kurangnya untuk tempoh 2 minggu. Jadi untuk tindakan kita lah, untuk pastikan kita dapat memutuskan penularan jangkitan COVID-19 ni. Seri, Tuan Seri, soalan pertama saya, adakah benar semua sekolah di Sabah akan ditutup 2 minggu sesudah kematian seorang guru akibat COVID-19 maupun pencerahan sekiranya tindakan ini berdasarkan arahan atau saranan KKM? Soalan kedua, terdapat berita mengenai 2 pegawai SPRM yang dijangkiti COVID selepas pulang dari Sabah. Adakah KKM menjangka akan ada lebih banyak kes melibatkan pegawai SPR yang bertugas di Sabah? Dan soalan ketiga, dengan peningkatan kes, adakah KKM bersedia dari segi fasiliti seperti PPE dan manpower? Terima kasih atas 3 soalan tersebut, iaitu kes yang telah dikesan di negeri Sabah itu ada satu kematian telah dan sebelum datang ke hospital ada kesesakan pernafasan dan sebagainya, datang ke hospital dan meninggal, dan jadi kita telah menjalankan ujian RT antigen iaitu positif, tetapi tidak dapat disahkan lagi. Sekarang ini kita telah ambil untuk pengesanan menggunakan RT-PCR. Setiap kes RT antigen yang positif kita akan susuri untuk pengesahan menggunakan RT-PCR, dan RT-PCR tentu saja tak ada lagi. Walaupun sekarang ni sama ada tu kes COVID atau tidak kita tak sahkan lagi, tetapi tindakan kita ialah kita akan melihat ataupun mengambil tindakan kesihatan awam. Itu melihat pada tindakan yang cemar dan juga pengesanan kes-kes yang aktif yang berkaitan dengan si mati tadi. Jadi kita akan menjalankan contact tracing dan juga mengenal pasti tempat-tempat yang telah dikunjungi oleh si mati. Jadi ini tindakan biasa yang kita laksanakan. Yang kedua ialah pegawai SPR. Mungkin kita akan lihat mereka yang kembali daripada negeri Sabah, terutamanya mereka yang berkhidmat di Tawau, Sempurna, Lahad Datu dan guna ada keberangkalian dijangkiti. Jadi itu sebabnya kita melaksanakan saringan dan sekarang kita telah iaitu tempoh di kawasan tersebut. Jadi mereka yang dah kembali, kita sarankan untuk mereka wajibkan untuk mereka melaksanakan ujian dan juga duduk di rumah, dan apabila kes yang dikesan positif akan dimasukkan ke hospital untuk rawatan. Yang ketiga ialah mengenai PPE. Jadi kalau kita lihat pada ketika ini persiapan dan kesiapsiagaan Kementerian Kesihatan lebih tinggi berbanding dengan pada peringkat permulaan, iaitu dari segi PPE dengan ventilator, dan sebelum ini pun sebelum 27 September pun telah kita hantar petugas kesihatan kita ke negeri Sabah di daerah tertentu. Jadi yang ini adalah tindakan kita sebelum kita menjalankan mobilisasi pasukan bantuan kesihatan. Jadi kalau kita lihat di Tawau, kita telah hantar 2 pakar pediatrik, 1 pakar bios, 22 pegawai perubatan, 3 penolong pegawai perubatan, 4 jururawat terlatih, 4 penolong pegawai kesihatan persekitaran dan 1 pemandu. Untuk Lahad Datu kita hantar 1 pakar pediatrik dan 23 pegawai perubatan, 2 penolong pegawai perubatan, 3 jururawat terlatih, 7 penolong pegawai kesihatan persekitaran dan 2 pemandu. Dan untuk hospital Sempurna kita hantarkan 2 pegawai perubatan, 5 penolong pegawai perubatan, 5 jururawat terlatih, 5 penolong pegawai kesihatan dan persekitaran dan 1 pemandu. Jadi aktiviti dan jururawat dan doktor jururawat dan pakar-pakar telah pun kita hantar, dan kita akan lihat keperluan. Kalau ada keperluan kita akan hantar lebih ramai lagi pakar-pakar kita. Tuan Seri, saya ada 3 soalan. Semalam baru-baru ni terdapat di media sosial atau mereka yang hadiri himpunan Seri Pertanian dan juga yang pulang dari luar negara yang diuji negatif mengadu berkenaan perbezaan tempoh karantin antara yang baru pulang daripada Sabah. Jadi mereka persoalkan mengapa terdapat double standard di situ, dan kedua, semalam Tuan mengatakan RT di Selangor 1.99. Adakah KKM recommend lockdown di Selangor tak lama lagi? Yang ketiga adalah sebelum ni KKM ada kata
persediaan membendung COVID-19 setelah dilakukan 2 minggu sebelum PLN Sabah. Tapi kenapa saringan COVID di airport hanya dibuat pada 27 hari bulan? Okey, terima kasih. 3 soalan. Jadi kalau kita nak bandingkan dengan Seri Petaling, mereka yang berkumpul di Seri Petaling telah terdedah kepada kes-kes yang berisiko. Jadi kalau mereka yang balik daripada negeri Sabah, ada yang terdedah, ada yang tidak terdedah. Jadi yang terdedah mungkin di tempat kawasan tersebut, tapi ada green zone juga. Jadi kita mengambil tindakan, bukan ada double standard. Jadi standard ialah, adakah kalau kita contohnya, kalau sekarang Seri Petaling ialah zon merah, adakah kita akan pastikan mereka yang berada di Kuala Lumpur wilayah tersebut akan disaring semuanya kalau keluar dari Kuala Lumpur? Dan apabila disaring negatif, kita akan tempatkan mereka kuarantin di rumah. Jadi kita melihat pada satu negeri sekarang, Seri Petaling adalah satu daerah yang zon merah. Begitu juga Tawau satu daerah zon merah. Tapi tindakan kita sekarang ni seolah-olah kita nak saringkan semua yang keluar dari kawasan tersebut. Yang ini kita tak pernah lakukan. Zon merah contohnya di Ceras ataupun di Seri Petaling ataupun Titi Wangsa. Adakah kita saringkan semua yang keluar pada Titi Wangsa, contohnya di zon merah, dan apabila saringan ialah negatif, kita kuarantinkan mereka. Yang ini pun kita tak pernah laksanakan. Hanya kita laksanakan ialah apabila mereka terdedah pada kes yang positif ataupun mereka ada gejala walaupun negatif dan terdedah pada kes yang positif tetapi negatif, itu kita kuarantinkan. Jadi mereka yang kumpul di Seri Petaling terdedah pada kes yang positif, ada kes rakan-rakan mereka positif. Jadi kita saring ataupun kita kuarantinkan mereka untuk tempoh 14 hari. Tapi mereka yang tak terdedah pada kawasan tersebut, contohnya di Seri Petaling tetapi di kawasan lain, adakah kita saring mereka dan kita uji, lepas tu negatif, kita kuarantinkan mereka. Jadi kita tak laksanakan kalau mereka tak terdedah kepada kes-kes yang positif. Dan kalau mereka ada gejala, kita akan asingkan dan kita kuarantinkan mereka. Jadi sekarang ni tindakan kita di Sabah seolah-olah Sabah tu semua mereka yang terlibat di Sabah tu adalah positif. Tapi kita hanya menjalankan pada 27 September sebagai satu kawalan surveillance kita untuk melihat sebab kes kita dapati meningkat. Dan yang terbaik adalah kita menggunakan pintu masuk antarabangsa ataupun domestik untuk mengesan kes-kes yang positif. Dan kadar kes yang positif dikesan pun tak banyak, tak meningkat. Jadi kita masih menunggu sama ada untuk tempoh 2 minggu ni kita akan meningkatkan pengesanan kes-kes yang positif di kalangan mereka yang pulang daripada negeri Sabah. Next question. Jadi untuk negeri Selangor, jadi UMNO memang 1.9, tapi kawalan kesihatan atau awam telah pun dijalankan. Jadi kita harap kita dapat membendung penurunan jangkitan di kalangan kes-kes yang telah dikesan dan juga kluster-kluster yang tersedia ada. Kalau kita dapat laksanakan sebagaimana kita jalankan di negeri Kedah, kita boleh kurangkan arti dia ada kurang pada 1. Jadi tindakan sedang aktif dijalankan di kawasan-kawasan tersebut. Jadi kalau kita dapat jalankan tindakan tersebut, masih belum lagi kita bincang sama ada kita nak perlu lockdown ataupun tidak. Itu yang di negeri Selangor. Yang kedua ialah COVID-19 kenapa kita laksanakan pada 27 September 2020. Bagaimana saya katakan tadi, iaitu sebelum ni kita hanya dapat 1-2 kes, iaitu kes sporadik. Tetapi sekarang ni kita melihat kepada pergerakan satu negeri, iaitu untuk kita menjalankan kawalan surveillance. Dan kawalan surveillance ialah kita bertingkatkan ujian-ujian kita. Tapi kita boleh jalankan test dan test. Tetapi bila hasilnya negatif, adakah semua yang hasil negatif ni kita kena wajibkan mereka kuarantin di rumah? Walaupun kita nasihatkan mereka untuk kuarantin di rumah, tapi bukan wajib untuk mereka yang negatif dan tidak datang pada kawasan yang zon merah dan tidak terdedah kepada kes yang positif dan tidak bergejala. Ini yang kita kena lihat cara kita untuk mengesan mereka yang positif.
Good evening, Tan Sri. Just to continue my colleague's question on the death of the teacher in Sabah. Since you said you confirmed that you haven't ascertained whether or not it's COVID-19, I just want to ask, so that means that what has been reported that all the schools will be closed down, that's not confirmed yet? And could you give some details on the disease as well, whether or not it's a female or male, and how old? And just one more, regarding the cluster tembok in Kedah, could you give us a bit more details about how it started and how they have spread this much among the units? Thank you. Right, two questions with regards to the case. I'm talking about confirmation. First, we do the RTK antigen. So RTK antigen, because we know that sensitivity is only about 85%. So we need a confirmation before we say that we confirm that this is a COVID-19 patient. So nonetheless, the highly, perhaps 80% is confirmative of COVID-19. But the school is taking a proactive action in terms of the closure and do sanitization, etc. So I think that's been done. In terms of the name or even the individual, we will not review the individual of that person, that person that is being brought to the hospital because he has symptoms and then eventually succumb to the disease. So I think part of the confidentiality will not review who he is or she is. Okay, second is the cluster tembok. Right? Cluster tembok is in a confined area, and we got to know from the first index case who passed away, which is a staff manning the prison. So, and involved 3 of them. And then once we have detected the cluster, it is our routine to make sure that we continue the screening. And the screening now is just like what we did in Depot Tanah Immigration in Jaya. So we detected more cases, but in a confined area. So they are not in the community, but in a confined area, just like Depot Tanah Immigration in Jaya. But activities have been done, and we are investigating the source of the infection. Maybe from the staff that has been infected outside and they bring to the community, most likely. This is the reason why I think in the detention center, whether it is for immigration or prison and etc., we need to make sure that the minimal contact between the outsiders or even those working in the area, because they can move in and out and probably can bring the infection into the community. Good evening. I have 2 questions. First is looking at the whole world situation. Actually, many countries have already lost control, including United States, India, and some European countries. They are facing the new wave. Thousands of cases confirmed per day. And today, there is also a very shocking news. The President Trump couple has been confirmed. So what do you think of this situation? And under this kind of pressure, are you still confident in control this pandemic? It seems impossible. Well, if you look into this virus, the virus knows no border, and whoever you are, whether you're a president, whether you are a politician, or whether you're a layperson. So more importantly, each and every one of us must comply to the SOP. So compliance is very important. So this is a social responsibility, social discipline among us, as well as social compliance to the SOP. Now, if the president or the politician or any one of us do not comply to the SOP, then I think that that's an opportunity for the virus to spread from one person to another. The virus needs to have a close contact with individual, and then from one individual to another, that's how the virus starts to spread. That's the reason why we need to make sure that we have a significant physical distancing on at least 1 meter. So if we practice that, the opportunity of the virus to transmit can be reduced. And wearing a mask and continue to use a hand sanitizer and wash your hands.
So I think these are evidence have shown that more than 82% of the transmission can be contained or even break with this practice from practicing the SOP. So we hope that not only the Ministry of Health or even other agencies, but each and every individual, regardless who you are, do practice the SOP. And our SOP very clearly, avoid 3C and practice 3W. It's very simple, but it's not easy to practice. So I think this is something that we need, it's a new norm for us. So if we continue to practice this, we can break the chain of infection. If we do not practice this, then the implication is what we have seen. Exactly what we have seen in whether it's in Sabah or whether in elsewhere. If we do not practice, because the virus is already in the community, and the virus needs to transmit from one person to another. And if there is actually, in a crowded places, or there is a confined space, and the virus has the opportunity to transmit to one individual to another. So again, whether we can break this chain of infection or we can win this war is all up to us together. The rakyat, whoever every one of us in this room and in Malaysia must comply to our SOP. So that's what we are asking for. Winning and losing is up to us now. We have won a few battles. Battle of the MCO, battle of the CMCO, and battle of RMCO until we managed to bring down the cases right down to lower double digit, even single digit. And 3 days we do not have any cases. If you want to see that result, every one of us have to comply to the SOP. However, we understand whether it's the frontliners, public, and etc. There's a fatigue. Over the last 10 months, we're already on this. So we can feel the fatigue, but not the virus. The virus, the moment we let down our guards, the virus will continue to spread. And this is one good example in Sabah. When we let down our guards, and this is what happened. So we hope that each and every one of us learn this lesson so that we do not repeat this again. Yeah. So from the scientific view, and because you are the leader of the containment process, and could you tell us the main differences of this wave from the first and second two? Are the virus still same or different? People are very tired now. We do know that this virus is not seasonal, that's one thing. And the other thing is this virus continue to spread and also to mutate. And our fear is that comes winter, probably we are seeing an increase of the cases in other countries. And also once upon a time, benchmark countries, they managed to contain infection, and they are also having the same problem. So we are looking into how we can actually contain this infection when we do not have the vaccine in place now. So obviously vaccine is a hope, but we do not have it now. But what we can do as a country is to break the chain of infection. And if we can break the chain of infection, then we can do it. During the battle of the battle of MCO, every one of us stay at home. And that's the safest place. When you stay at home, there's no social distancing. You can practice social distancing, and particularly physical distancing as well. And that was what we did in March, April, MCO 1, 2, 3, and 4. And we succeeded to flatten the curve, just using the practice of staying at home and allow the public health intervention to take place at looking into every cluster and also every case detection. So that is something that we can repeat that again. If we do not have any important matters outside, we encourage the public to stay at home. So this is one success mechanism or even action plan that we have taken in March, April, and May. So we continue to, if you need to come out of the house, for example, to attend to urgent matters, then you must comply to the SOP. So you look into MCO, it is actually everybody stay at home. CMCO, we allow the economic sector to resume but follow the SOP, not the social, not education,
not sports. RMCO, we allow all sectors to resume back, but with the caveat, you must comply and adhere to the SOP. The issue now is that the non-compliance of the SOP at every level. So we are not blaming, but we are reminding every one of us to comply with SOP. Just want to confirm, is it possible to come back to the first time CO? It's So terrible, the economic cannot afford the pressure. This is the reason why we need to look into life and livelihood, the balance between health and economy. We need to look into how we can strike the right balance. It is not easy for us. It's certainly a challenge for us to strike the right balance between the two. So now we have to look into the data, whether we can contain the infection, and then we have to also look into the economy. So if you look into the 3 criteria from WHO, criteria number 1, looking of before they declare a state of emergency, we have to look into the infectivity, the rate of the spread. Criteria number 2 is the virulence, the fatality. If the fatality is very high and they spread very fast, these are the 2 criteria before they announce. The 3rd criteria will be the economic impact. So they have to look into the 3 areas before a declaration of a state of emergency. This is also very important for us to balance in terms of life and livelihood, health and economy. So we need to look into the economy, we need to look into the health aspect. Can we contain the infection? At the moment, we think that we can, because we can use our whatever we have done in March and April, and to use the public health intervention to contain the infection. So we also need the collaboration and cooperation of each and every individual in our country to comply to the SOP. By complying the SOP, you are breaking the chain of infection. If there's no urgency, please stay at home. If you need to go out of the home, please comply with SOP, put on a mask, and then practice physical distancing. I think it's a simple message, but not easy to practice. Because of the fatigue, we understand the fatigue, but remember, we cannot let down our guards. If we have the fatigue and let down our guards, the virus will continue to spread. There's no fatigue for the virus, but there's fatigue for humans like us. So I hope that we can comply to the SOP. Okay, kalau tak ada soalan lagi, saya ucapkan terima kasih kepada semua rakyat Malaysia yang patuh kepada SOP. Tidak kira siapa kita, pastikan kita jaga keluarga kita, jaga masyarakat dan juga jaga negara kita. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.